Assalamualaikum dan selamat kembali ke Fast TV. Uh, jadi kita dah dapat tahu bahawa Proton telah menyerahkan 1000 unit nah, emas tujuh kepada pembeli yang bertuah yang pertama. Dan uh, ini adalah satu pencapaian yang agak bagus juga menunjukkan dia berjaya deliver lebih kurang dalam 500 unit sebulan. Dan uh, dengan angka tersebut Proton dikatakan telah berjaya mengawal 25% pasaran EV di Malaysia masa kita tengok tu kita rasa oh this is uh, memang impresif lah satu pencapaian yang sangat membanggakan kerana dalam masa 2 bulan daripada zero dia telah berjaya mencapai 25% uh, pasaran dengan hanya jenama emas dan hanya satu model iaitu emas tujuh. Jadi angka ini memang menunjukkan Proton adalah satu jenama yang dipercayai di Malaysia, masih lagi dipercayai di Malaysia dan bila digabungkan pula dengan sumber teknologi yang mungkin uh, dipercayai daripada China yang bagus uh, kerana produk ini juga adalah salah satu produk yang paling popular di China antara produk antara 10 yang paling popular uh, di China iaitu Galaxy E5. Tapi kita tengok dalam uh, booking yang dapati oleh Proton ni mereka sekarang dah ada 4,500 uh, booking lebih daripada 4,500 booking dan mereka sedang berusaha untuk mencapai lebih kurang dalam 6,000 booking. So ini memang adalah satu usaha yang berterusan sebab bukan semua booking boleh translate menjadi sales dan uh, sekarang ni pun kita tak begitu pasti dia punya delivery time sekarang menunggu berapa lama lah sebab uh, produk tu datang daripada China dia kena order. So kalau mula-mula dulu -mula, dia orang dah salah uh, teka pasaran dan terlalu ramai orang order uh, maka mungkin ada tunggu lama sikit lah tapi dia orang kena betulkan lah dia orang punya ordering cycle dia orang tu. So 25% uh, pasaran Malaysia adakah ini satu pencapaian yang uh, bagus? Saya kira ini satu pencapaian yang memadai. Dia bukan satu pencapaian yang saya harapkan daripada Proton sebenarnya pada saya Proton sebagai jenama nasional sepatutnya boleh menggandakan pasaran EV. Contohnya apabila Proton masuk ke dalam segmen family SUV dengan X70 dulu jumlah jualan family SUV pada masa itu adalah sekitar dalam 2,500 unit sebulan dan memang dia orang punya sasaran pada masa itu ialah untuk menggandakan jumlah jualan tersebut. Of course pada masa itu bila saya dengar Itulah dia yang punya cita-cita Saya berasa macam ini terlalu optimistik Saya katakan terlalu optimistik Kerana Proton tidak mempunyai rekod yang bagus Dalam menjual kenderaan atas daripada rm ringgit. Termasuklah perdana ke Mana-mana lagi model yang mereka cuba jual pada atas rm ringgit. Kebanyakannya angka jualan sekitar RM1,500 Paling-paling kuat masa awal-awal Dan kemudian dia turun antara RM750 hingga RM1,000 unit tapi apabila mereka berjaya meyakinkan pasaran untuk membeli Proton X70 dan pada masa itu dia orang punya strategi ialah dengan menawarkan segala jenis teknologi yang mereka boleh dapat daripada kumpulan jili dalam satu package yang memang sangat kompetitif iaitu menawarkannya pada harga compact SUV apabila mereka menawarkan SUV Keluarga maksudnya mereka tidak bersaing dari segi harga dengan CRV tetapi mereka bersaing dari segi harga dengan HRV. So, ini menjadikan produk tersebut uh, sangat menarik mendapat saiz yang besar tapi ciri-ciri yang dalam uh, jenama yang lain yang lebih canggih orang kata pun tidak ditawarkan contohnya seperti voice command. Voice command tu antara satu teknologi yang saya memang skeptical pada mula-mula kerana sebelum ini pengalaman kita dengan uh, teknologi voice command di jenama-jenama lain terutama jenama-jenama mewah Eropah memang tidak begitu gah dan uh, jarang ianya berfungsi dengan betul tapi kali ini nampaknya Proton telah berjaya menghasilkan satu produk yang uh, pakejnya betul maksudnya dengan kemewahan dalam kabin, ruang uh, dan segala ciri-ciri dan jajan-jajan yang ditawarkan termasuklah panoramik sunroof, uh, adas uh, dan semua ciri keselamatan yang selama ini hanya boleh dicita-citakan rupanya boleh diimpikan oleh mereka yang memilih jenama Proton 3 telah ditawarkan pada harga yang jauh lebih kompetitif daripada produk-produk lain yang diimport jadi dengan cara itu mereka telah berjaya menggandakan pasaran family SUV dan kali ini dengan Emas 7 pun sebenarnya kita lihat mereka telah berjaya menawarkan satu produk yang agak impresif yang mengagumkan untuk harga yang mereka tawarkan Uh, realitinya sekarang ni emas 7 tu adalah lebih murah sedikit daripada Proton X70 sebuah kenderaan ais so kita pun sudah pun mencapai satu situasi di mana uh, kenderaan EV adalah murah sedikit daripada kenderaan ais uh, saya faham ramai yang mengatakan ini mungkin akibat cuti cukai ataupun the tax holiday yang sedang dinikmati oleh semua pengimport uh, kenderaan elektrik di mana semua kenderaan yang diimport penuh tidak dikenakan cukai import maupun duty excise saya faham itu tetapi bila kita tengok Proton punya harga ni ataupun pricing ni saya saya kira lah dia punya pricing ni mereka gunakan kiraan untuk varian CKD nanti sebab bila Proton bawa masuk X70 dulu pun mula-mula tu mereka boleh masuk membawa masuk kereta tu secara CBU tetapi dia punya pengiraan harga tu lah berdasarkan kepada costing mereka untuk CKD nanti Sebab sudah tentu bila berlaku CKD takkanlah harga tu boleh naik pula Dan kita tengok dengan Proton harganya kekal sama tapi spesifikasi ditingkatkan untuk X70 Oleh sebab tu saya katakan nanti apabila program CKD untuk emas 7 bermula pada hujung tahun ini kita akan melihat harganya kekal lebih kurang sama aa, ataupun kita akan melihat sedikit peningkatan dari segi spesifikasi dan ini akan membolehkan aa, Proton untuk terus aa, menguasai pasaran. Cuma pada masa sekarang ni memegang 25% pasaran itu saya rasa ianya sesuatu slight underachievement untuk Proton lah. Saya berharap mereka boleh memegang sekitar 50% pasaran aa, untuk EV buat masa ini. Ini kerana... Uh, kalau kita serius uh, tentang EV, memang Proton yang kena pegang tonggak sekarang lah. Kita kena tunggu Pro 2 tahun depan lah. Pro 2 penghujung tahun ni baru produk baru keluar. Dan uh, dengan satu model uh, X70, uh, emas 7 tu, saya berharap masa dululah berharap dia boleh menjual sekitar dalam 1000 unit uh, sebulan untuk menggandakan pasaran dan apabila emas 5 datang, tak tahulah katanya emas ni akan datang tahun ni, maka pasaran tu akan berkembang lagi lah dengan harga yang lebih mampu milik sebab nama dia 5 aku, harga 7 dengan harga yang lebih menarik dan mungkin jumlah jualan untuk Proton punya EV boleh meningkat kepada sekitar 2,000 unit Uh, 2,000 unit bukanlah satu angka yang begitu besar kepada keseluruhan industri otomotif tetapi ianya akan boleh membantu Proton untuk menguasai lebih daripada 50% pasaran EV di Malaysia. Benda ni bukan senang nak dilakukan eh, kerana apabila Proton menawarkan emas tujuh pun ramai yang berkata harganya mahal sebab sekarang ramai orang berbanding membandingkan harga dengan harga di China. Ianya terpulang pada masing-masing macam mana nak difikirkan Tapi saya rasa di Malaysia harga tu adalah kompetitif Sebab sekarang kita berurusan dengan jenama tempatan Dan uh, of course nak transfer benda daripada negara lain datang ke negara kita There will be some cost involved lah So I think the pricing is already very good Cuma mungkin Proton perlu tingkatkan lagi lah usaha-usaha pemasaran so, Kerana saya rasa dalam sebulan dua ni akan lebih ramai berminat Uh, untuk memiliki kenderaan uh, EV ataupun hybrid kerana ura-uranya uh, kerajaan sudah pun dalam uh, lap terakhir untuk me me merealisasikan uh, pensasaran semula subsidi untuk petrol jadi dijangka ramai yang akan terkesan uh, akibat pensasaran semula subsidi petrol jadi permintaan untuk hybrid dan BEV dijangka akan meningkat so kita berharap uh, Proton dapat mencapai sekitar 50% uh, itu saya punya harapan untuk Proton dan saya rasa ianya bukan satu harapan yang terlalu menggunung uh, ianya sukar tapi ianya sesuatu yang boleh dilakukan kerana mereka pernah melakukannya dengan Proton X70 dulu dan apa kurangnya produk kali ini jika dibandingkan dengan produk-produk SUV elektrik lain yang berada di pasaran Okey, sampai situ saya komen saya mengenai Proton Emas 7 dan uh, penguasaan 25% pasaran di Malaysia. Setuju ke tak setuju? Boleh komen dekat bawah. Dan uh, kalau rasa bermanfaat, kongsi dengan kawan-kawan. Dan yang mana suka dengan konten sebegini tapi belum melanggan tekan butang langganan dan butang loceng tak tinggalan bila kita mana video terbaru. Mana Malaysia apa yang berhemah? Kita jumpa lagi insyaAllah.